Saksi pendakwaan ke-19 bagi kes perbicaraan melibatkan bekas pengerusi Felda, Tan Sri Muhammad Isa Abdul Samad mengesahkan bahawa tiada sebarang permohonan untuk meratifikasi kelulusan pembelian hotel dibuat oleh ahli Lembaga Pengarah Felda Investment Corporation Serian Berhad semasa mesyuarat Lembaga Felda berlangsung. Perkara itu dimaklumkan oleh bekas setiausaha Lembaga Felda Irwan Aman ketika sesi pemeriksaan utama oleh Timbalan Pendakwa Raya S. Nitya di Mahkamah Tinggi. Laporan Grace Aisyah Kedayan. Saksi Irwan Aman turut mengesahkan kertas lembaga ratifikasi kerja yang disediakan oleh Jabatan Kewangan Felda untuk tujuan pembayaran pendahuluan berjumlah RM100 juta kepada FICSB bagi membiayai pembelian Merdeka Palace Hotel and Suites di Kuching, Sarawak. Irwan berkata demikian ketika mengesahkan salinan minit mesyuarat Lembaga Felda bertarikh 23 Jun 2015. Irwan berkata sepatutnya FICSB mengemukakan kertas kerja yang berasingan untuk memohon pengesahan kelulusan pelaburan melebihi RM100 juta, khususnya berkaitan pembelian sebuah hotel di Kuching, Sarawak yang bernilai RM160 juta. Sebaliknya, FICSB hanya membentangkan laporan kemajuan berkaitan aktiviti pelaburan syarikat namun bukan untuk mendapatkan kelulusan pembelian hotel tersebut. Tambahnya, sama ada Lembaga Felda memutuskan untuk melulus atau tidak, kertas cadangan permohonan untuk kelulusan pelaburan harus dibentangkan terlebih dahulu. Jika tiada mendapat sebarang mandat daripada ahli Lembaga Felda, pembelian hotel di Kuching, Sarawak tidak dapat diteruskan. Tan Sri Isa Samad dituduh atas satu pertuduhan pecah amanah dan 9 pertuduhan menerima rasuah berjumlah RM3 juta membabitkan pembelian sebuah hotel di Kuching, Sarawak. Perbicaraan melibatkan Tan Sri Isa Samad memasuki hari ke-13 di hadapan Hakim Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali. Grace Aisyah Kedayan melaporkan yang sahih hanya di RTM.